God damn. Yeah, left side, left side. How come you lead it? Enough, bro. You tell me lead it. Oh my god! Back up. Hey. Ah, tak ada orang jaga eh. Kau nak lepik lah team. Kau jaga ke? Aku jaga lah Betas, aku jaga. Kau gak? Eh, dia pakai bila tu silencer tak masuk dah. Peter Bell tak sensi kan tu eh cuba. Pedih gila. Ah, nak ke belakang dia ke? Agak lah. Alah, dah scoop. Happy ya? Thank you. What? Pedih dulu ni. Helmented lah bos. Dia mati ke? Tak. Tapi itu yang I mean. Ha? Entah. Siapa set eh? Alodia ini max. Kita nampak tadi? Ya mah, air tiga. Ha ha. Tanah. Tak, bagi point eh, bukan. Point lain. Okay, Ola? Camera tu? Tengok. Macam tu lah. Tengok kan. Tak ada orang tengok L. Pedih bagang. Dah 10. Saya rasa leap tu je. Tapi tingkau rajin plan ni. Penat je main yang gini. Tu animat lah. Time tu dia tak masuk mahal. Bang, boleh nyorok kan hari ni. Dia boleh nyorok kan. Kita dengar pun. Dia yang satu satu set. Halo dia. You kill him.
KS. L. Let's go. Mana boleh lewat ni? Kotak boleh lewat. Keluar lagi. Woi. Dulu dah start lembang kan. Betul. Tengoklah asyik pelan je. Dia lagi. Dia kat market. Bukan dia bang. Habis orang free kau. Tak tahu kat mana. Mana lagi tu? Mana dia? Wah. Ha, makan. Kisah. Ni fikir sana ni. Mission failed. Tengah ada. Tengah ada. Sas body goal. Wah, skor sama kan. Pedih bodoh. Hey. Dia tolong. Pedih bodoh dia. Shot. Dia kena hoi. Tengah main. Lagi. Banyak atas. Banyak kat 3 box. Alah. Dia dekat ni. Dekat area market tadi. Ketam mana yeah. Top kot. Top kita tu. Tengah lari. Dia tu lah. Set lah. Mana dia? Lagi B. Dekat ni? Takau. Lagi depan, lagi depan, depan. Lagi depan. Depan A. Oh! Berhenti boleh tembak lagi. Just Bad, betul.
Ramai eh, tank, tank bocor ramai eh. Ramai berdua ni. Lagi. Eh, ada ramai. This shit. What? Eh, ada ramai. Tak ada damage. Meeting itu eh. Meeting itu. Intent no hack cannot win. What? Itu katanya jaga kat Azim. Bodoh. Riri. Siapa pergi plan ni? Dia bodoh, Elodia tu. Yang mana? Mission failed. Elodia tu. Penat macam main. Sekejap je terus dah. Dah plan. Tosu team. Eh, hey, orang Singapura ni, alamak. Oh, dia nak pergi plan lagi tu. Ha? Dia nak pergi plan lagi. Haa, ah, dia dekat tu tank eh. Hulut dia. Dah bangkit dah, takut tu. Oi. Top hitter gila. Tak, macam mana dia boleh masuk? Tak, lu dia lah. Gepik lah. Last kat top korang. Go, go, keep, keep, go. Top korang. Dia buang ni. Mari. Tunggu ke depan. Meeting itu lah. Oh, meeting. Saya lagi. Meeting enggak. Wal tak meeting. Malin bom meeting last ice pillow lagu bom pilih Hello. Alah. Oi. Buat apa? Hangat gila. Action si Intan. Kau ada. Dia keluar headshot aku dia tanya aku buat apa. Dah. Dan si ya. Lah, so guess. Sorry why. Aduh. Dan si ya. Ah. Eh, sudah berapa tempat? Bodi, bro! Bodi ni. Dia dalam. Kat mana? Changing mag. Oh, alu dia dah mati. So, tak boleh. Apa dia tak ada orang plan? Sedih Dragon, AWP Dragon berat kan? Haa. Susah kan? Okay. Lagi sedap. Ya ke? Ah, 2 hit ke? Eh, kan lah. Bombi lah, Mak. Oh, tak biasa 1 hit 1 hit. Permanent. Biasa lah. Mesti lah, mana boleh lawan dengan Wahid tu. Aku permanent kot. Biasa. Lima lah.
ni malam on tak? Malam on. Oh, tak ada lah. Tak bad. Lambat Dan. Belakang Dan. Nero, Nero. Pedih? One pedih eh. Lari, Wan lari. Siap. Tak ada orang lah. Wan. Belaci ya. Satu satu. Aku boleh cakap. Mission accomplished. Apa? ID. Ya, saya panggil ID. Ya, macam belaci. Apa ni kira? Hacker. Apa? Tu zero ya. Sama ni harus apa? Wah, belakang dia bodoh. Aku tak kena sih. Aku belakang dia bodoh ni. Menang lah ini. Dia tak kena ban pula eh, di zero ini. Kenapa? Dia first season kan dah main hacker. Kau tak ada top 10. Top 10 kan dia? Ah, dia top 10 lah. Bukan dia hack. Dia lah, tapi dia main dengan hacker. Apa? Top eh? No. Maybe chicken wings lah. KFC. Chicken dinner. Malah nampak pakai ayam. Eh, dia miss rabak sehari. Dia pergi, dia pergi. Airi miss rabak. Dia yang pergi miss rabak lah. Tembak dia. Airi berapa tu? Akulah capek. Akulah capek. Sentuh kita. Sudulah nama. Belum biasa lah dengan kita semua. Saya rasa macam lagi. Post kali ke 6, CFC untuk dijual PM kalau berminat. Pak Man. Pak Man jual tak? Ni pos kali ke 6 sesi di, untuk dijual. Ya. Ah. Tapi main juga. Ni sapu. Hello. Tak ada ni habis. Pipipipi. Ya. Ini atas. Eh, you belakang lah. Lawan. Ya. Tank. Yalah. Nak lari susah ni. Wei. What are you doing? Tak. Pedih. Nah, pergi tank tapi leak. Wow. Apa? Tu si Wan. Stay. Apa yang leak kan? Kita pergi tank tapi orang datang dari sana juga. Mana dia? Haa. Mana dia? Aku ni lupa buang. Habis dia. Oh. Gua abang. Wah. Tank semua. Wah. Yunuk lah. Oh.
Tinggi Roy. Masa sih pakai silencer? Ya. Nanti. Jodoh salah tolong eh. Dia tolong udah kalau tengok. Ha ah. Kita dah mati awal. Ah. Sebab ri lambatlah. Tak lambat ke ri? Tak lambat siapa? Pak ada reset benda budak tu. Ayam. Alah, mau kambing pula. Kau yang mesti padang. Tan ni. Tadi. Kenapa? Kau kan? Okay, Wan, aku lah. Jangan kill aku, Wan. Kita belum lawan. Padang. Takut ke? Oh, nak lawan lah. Ah, okay, okay. Oh, dah tembak dia sendiri. Mana dia? Oh. Hari kat ni lah. Simple. Eh, cipu. Wan kat top kita. Wan kat top kita. Hari besok. Siapa tak dengar? Tak nampak ke? Ha? Dia swipe aku lah. Dia... Apa ni? Eh, sibuk lah. Kasi lah aku play depan. Bagilah aku reload bangang. Ma, MVP sih ma. Dah habis dah ke? Belum kan? Alah, kacau. Satu, satu. Penang satu, mati, kalah satu. Meeting, meeting. Meeting, go man. Man, go man. Man dah mati. Man, wah. Indom tua. Tadi kau tolong mak kau kan? Tahun ni. Datang berapa orang ke? Makan macam 1000 orang ke je? Pinggan dia, bapak dia. Timbul kan? Malam dia boleh gila. Banyak kan? Pinggan gila. Semua mak dah makan. Mak kau ada gerai kan? Bawa timbul datang untuk you terus. Ha? Ramai dia. Dengar, jujung puasa ramai. Oh, makan luar. Malah masak. Ditanya orang padang. Jadi, sini dia betul. Jangan malam. Bosan ni. Kau pergi mbak. Terkejut. Spawn orang dia. Aku tu. Mahal helmet. Tak HP tu, HP. Saya mati dengan dia. Koko lah tu. Tak boleh dua. Koko dua lah. Kau mati diri?
takut. Eh, bangang ke dia? Sadable lagi nak bagi betul ni. Okay, senang. Lego. Air apa ni? Air lah. Mission accomplished. Baik-baik tapi mati juga. Orang dah tunggu dia. Colok. Sapu lah you. Apa ni? Dia ada ni. Ramai kat BD. Ramai eh. Mati ya semua. Sangat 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 ramai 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 sangat sangat ramai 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 lah besar. Dong lah dong. Bawah gila. Oh yo Nabil. Nabil you good. La. Wait di sini. Kita tank. Nice. Oh ni. Okay. Tak dah on hack. Wah. On one. Lagi one. Lagi tak on lagi. Nah, Vader one. Lagi one. Hey. Gila guna. Apa ni ayang? Ada lagi ya? Aku tak ada fikir dah. Ha? Ya, saya. Oi. Kau nak kawan? Wei, dia biar. Mainan. Ha? Apa dia? Apa senang? Kau tak kill lah, Ma. Mati je lah semua. Alah. Lama tidur. Tatu kau pulen tak ni top. Dah go to ibu. Alah, saya tengah main game lah. Anak ibu. Anak ibu. Ya. Selamat. Tak ada main. Okay. Stand here, stand here. Three. Stand here. Stand here sekejap eh. Lama ke ni? Macam ni. Wan! Berkiri lah. Wah, sikit! Kau sikit eh? Aku dengan anak aku pun boleh sikit eh? Awak? Tak lah. Ya. Anak aku kat kaki kiri. Aku macam anak kat kaki kiri. Wah. Tak sikit. Wah. Eh, macam tak kan? Dah sayang. Aduh, berat dengan kau. Betul. Sakit kan? Tu, dekat spawn dia. Nikah. Alah. Aku dah angkat tu. Bodoh lah! Tu ibu. Tu bang. Uyu. Ya dah. Kiss. Ringu kau ini tu. Hei. Itu. Hei. Apa dia tidur? Kalau kau apa kan? 11 bulan ni. Oh. So many. Wah. Nama dia apa? Isha. Tu. Ha? Tu. Dia. Tak dengar. Apa? Oi. Hello.
Ada gila tu gila. Baik, tak tolong. Mana ada orang laptop? Alamak. Ayo. Ayo, selesai. Ayo. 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 Makan gila. Ay, last game. Nobel. 5-15. Dah lah, habiskan cepat lah. Malas. Satu lah semua ni. Cepat ni kalah. Belum aja mati ya. Ah tu menang, tu menang, menang, menang. Di barang, hari ni pun dah marah terus pakai info. Lambat lah kan? Kita cakap jangan main. Save stop lambat. Nah, main play ni lambat. Orang cakap TFM pergi. PSP. Apa dia buat? Dia apa? Thank you. Apalah bodohlah Roy. Tapi buka tu apa tadi? Apalah Roy kau orang tu. Pancing dia. Wah. Okay, dah mati jaga pancing dia. Eh kan tengok Iris. Dia main. Dah mati. Dah sedikit pun dah. Cepat. Kecil. Ramai ni ru. Abang pancing. Wan nak pancing. Abang pancing. Thank you. Pergi pipi ni. Abang pancing. Alah, menang lah. Celah, celah. Celah L. Dah dia dah. Abang pancing. Siapa? Murah banget lah tim aku ni. Pelan lah. A bomb has been planted. Habis. Baru maru on. Epek lah Airi. Tahu je tau aku tukar tempat. Kasih lah aku satu round. Body ni dua lah. Satu lagi koko. Tak betul lah. Dia bagi dia. Belakang L, belakang L, belakang L. Koko, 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 koko. Cepat eh. Hey, game lah. Eh, kalah ni. Mana? Buka house kita, house kita. House kita kan? Kikit. Dia sniper tau. Dah guna. Tapi dia nuk lah, boleh lah. Top house lah. Kanan, kanan, belakang, belakang, belakang. Teng, teng, tanda, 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 tanda. Tan! Tan tu nak borak kenapa? Dia dah pekik je. Ha? Tan tu nak borak. Okay, okay, okay. Team aku boleh menang. Eh, orang habis. Eh, jangan mati bro. Tak lah kau tu. Jangan, jangan, jangan rush. Aku mati pun. Eh, you. Buat, siapa? Okay. Okay, sedua, sedua. Okay, kita tengok yang lain. Siapa yang ini?
Macam 2 tu boleh keluar lambat dia. Aku tak tahu lah. Tak yang tu dia nak borak lah. Dah habis je. Tapi dia lagi borak lah. Mami dah keluarkan MSR. Awak apa MSR biru tu? Oi! Come on team. Dah mati ni. Oi, oi! Okay. Tiga orang ni, Tan. Tan. Yang borak. Nice! Bola! Hitam bola? Tahu-tahu. Dia sikit di situ. I nampak dulu. Bola. I nampak.